Dia pakai tanam. Dapat depa bohong lah. Sikit-sikit juga ah, malu benda ni. Yang benar tetap semangat. Kena skor. Malam ni Perak menang, Perak. Perak menang 3-2. 3-2. Siapa skor ah? Leonardo 3 biji. Patrick confirm. King of comeback. Dia bagi mula-mula bagi Kedah dulu 2 biji. Lepas tu patah balik. Party burn dia power sekarang. Tapi kita score dulu kan. Kedah score dulu 2 biji. Separuh masa Kedah buat comeback. Confirm. Dia seronok dulu, lepas tu kita keranjar dia pun. Agak-agak siapa nak menang? Dah Kedah takkan? Tanya soalan bodoh kan? Tanya soalan bodoh. Okey kan? Ini soalan jujur lah. Ramalan jaringan malam ni. Kalau main cantik bolehlah bagi 2-0 juga lah. Kalau tak cantik, kita jangan expect lebih. Kalau tak cantik. Tak cantik. 2-2. Jangan 2-2. 2-2. Perak nak kena 2 biji. 2-0. 2-0. 2-0. Sikit lah. Takkan ni cukup lah. Cukup. Tak mahu cakap banyak lah. Minta 2-0 lah. Ambo cukup lah. Cukup dah. Takkan mahu lebih. Bak sebiji, Nando sebiji. Settle. Weh, Perak king of comeback tu. Tak apa, dia comeback kita bang, dia mengembek pula kan ni. Perak hantar berapa biji lah ni? Sikit kot. Banyak hati eh, banyak hati. Banyak hati. 4. 4. 5. Weh, tak apa bagi muka sikit lah kena. Bagi muka sikit. Ha? 3-2. Ha? Wabiji, Wabiji. Bapa. Ha, insyaAllah 2-0 kan. Sikit lah. Dia berkata 6. Dapat bohong lah. Sikit-sikit juga lah, malu kedah nanti. Okey, kita orang dari Johor lah. 3 orang. Tapi orang kedah. Okey, orang kita. Kita nak hantar 2 biji malam ni. Malam ni kita target predict 2 biji lah. 2-0 lah. Sikit kot. 2-0 cukup lah. Janji menang. Orang Perak cakap mereka nak hantar 6. Tak apa, biar mereka tamuk. Kita nak 2 je cukup lah. 2 cukup lah. Okey, beres. Rodrigo lah satu. Walaupun orang macam apa? Rodrigo. Dia kata Rodrigo. Rodrigo. Tanya. Rodriguez. Walaupun dia selalu kena kencang kan. Harap dekat jaipan malam ni Perak nak hantam berapa biji? 21. Tak mahu lebih lah. Tak, 21 dah. Janji ada balance pun lah. Janji ada balance pun. Bagi banyak sikit. 3-1. Confident lah ni. Fatima sama Kareka. Apa yang buat hamba rasa nak mai tengok final ni? Kita rasa yakin pasukan Kedah boleh menang pada malam ni. Itu kita mai, kita sampai. Betul yakin tak? Ya, yakin. Kalau tak yakin kita tak boleh sampai sini. Jangan 45 minit awal. Kita main dulu, kita tengok dulu keadaan macam mana. Agak skor ke tak? Rasanya kita akan boleh skor dulu 2-0 terus pertama. Terus kedua dah kena balik. Ya, itu pasti. Yang itu pasti kan. Lepas tu kita tengok lah. Tapi yang pada malam ni Kedah buat balik Perak tu lah. Tapi ni yang macam apa dia? Weh, Perak ni king of comeback ke? Main ke buat main? Perak lah. Perak king of comeback ke? Ya, tapi kita tengok sama permainan pada malam ni lah. Kita tengok macam mana Kedah. Contoh kita pun dah, kita tak ada apa. Kita renang pun tak ada lah. Kita tak get on. Contoh lah. Get on tak ada malam ni lah. Boy, kau tak ada. Get on shower ringgit. Pasal. Awak ambil tak pilih Rolly. Defend. Rolly pun boleh. Dia defend. Bukan boleh. Apa kita tengok kesesatan, kesebelasan utama. Weh, ni orang Perak cakap kita nak hantam 6-0 ni. Buat cerita ni. Orang Perak nak hantar 6-0 ni. Hai, agak-agak lah. Ingat kita tak ada kaki lah nak hantar sampai 6-0. Kalau kata kita kena hantar ni lah. Hai, kita balik-balik lah. Tengah kita nak pihak saja. Kita pun ada kaki.
Agal lah saja. Ah, tengah nak biar saja. Abang main asal lo start lah. Lo duduk di Bangsa Utama. Oh. Selalu duduk ikut Bat Ortega. Tengok dalam Facebook ya. Hari ni dapat jumpa alhamdulillah. Terima kasih. Terima kasih. Okey, kita tanya abang ramalan abang malam ni. Ramalan Kedah 2, Perak 1. Kedah 2, Perak 1. Insya-Allah. Apa pendapat abang yang macam depa tu kata apa tu kurang sambutan lah, apa-apa semua tu macam. Pendapat abang sama dengan Bat lah. Sebab kita punya tactical tak berapa syok ah. Main tak berapa kemas kan. Tak macam dulu. Tarikan shot passing tu tak ada. Main direct football. Main pam bola macam orang kata orang dulu kata-kata main pam. Dapat bola pam. Pam naik atas. Shoot dari tepi cross tanduk. Itu kita tak nak. Leceh. Ha, model football kita nak short pass. Sebab kita dah orang dah zaman Tan Chee Hoo dah didik kita dengan model football kan. Jadi kita susah nak terima lah punya benda baru kan. Memang susah nak terima. Betul lah kata menang tapi macam kepuasan tu kurang kan. Menang tapi kepuasan tu hilang kan. Tapi sebab final kita main juga sokong. Terpaksa. Kita sebab kita cintakan. Yeah. Sebab kita tengok ni lambang dulu kan. Yeah. Cinta dulu tu bunga tu tetap mekat orang kata. Tu yang main juga. Orang datang yang betul saya boleh kata sebab cinta banyak kan. Betul. Kita sayang bola sepak kita. Nak kata daripada segi keseronokan tu mungkin kita rasa kurang. Tapi sebab kita cinta lah. Kalau kita bukan cinta. Kita siapa dia lagi betul. Nak main. Betul. Kita bangga dengan Kedah. Alhamdulillah lah. Walaupun tactical tu tak berapa syok. Hari ni kita boleh masuk final. Alhamdulillah. Okey lah. Okey.